Parang nakalipan natin.
වට්ටක්කේ ලුණු ටිකක් මදි නේ. චුට්ටක් මදි පුතේ. යන්නේ. හරි. ඉතින් Igual. Lên jalan nó không biết. Boleh kan dia tu? Boleh. Kau tati amma? Amma kusti. Amme? Kau? Boleh kan dia tu amma? Hari putih hondai, ඒක හොඳයි. Boleh kan dia tu? ගොඩක් නෙමෙයි ඉතින්. Ada awal badan padan. පාටක් නෑ අද දවසම මේ වගේ දන්නේ. දලුත් තියෙනවා. Habis dah kan lesi.
Buat kali lagi ya. Buat kali lagi apa kematian? Cari aja. Sakit tak? Dah boleh je. Masa itu tadi? Kasai putih. Mata kan nggak saya kiri kok. Sakit tak?